Budak-budak ni untuk sangkut dari situ pahal. Kena tengok cakap time covid ni budak tak boleh keluar ni jadinya. Ui apa hal, keluar lah budak. Dah kau pula tu jangkau situ. Jom. Dah. Macam tu lah bodoh lama ni. Aku lepas kau. Ini dah lama aku tunggu kat sini tadi. Aduh.